apa baru nih? Puan salah mesin ni tak. Sikat. Semalam aku rasa aku repair dah. Tak boleh pun. Weh, jom kita kerja dulu. Oi, kampung. Tangkap ikan ke bawa? Eh, siapa pula tu? Ni, hampa tak ada kerja ke? Hampa pergi balik tu. Hei, Seman, Seman. Sambung, sambung buat kerja. Saya duduk layan budak-budak ni. Mereka bukan tahu apa. Hei! Kau nak kadang ke? Pergi jom. Hei, panah lah. Hey. Tak, kau asal? Budak kampung, macam budak kampung. Itulah tu. Apa ni hina-hina kita ni? Kita nak cari rezeki pagi-pagi ni. Ustaz, kau takut kan? Woi! Eh, nak gaduh pun tempat lain tau! Seman, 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 sabar Seman. Kita orang kampung, kita kena berdamai, Seman. Kau ni acah betul lah. Kau buat pedih sangat ni. Weh, Seman. Lari, Seman. Tak lepas ni. Apa balik? Apa balik? Wah. Allah. Jalan mati. Haha. Banyak mana? Ha, nak gila. Itu baru buah pertama. Itu pasal buah kedua. Mas, mas, mas. Mas, tak. Balik, balik. Ha, masuk, ha, masuk. Habis-habis, jom kita solat dulu. Solat, solat. Mayam, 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 mayam. Jom, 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 jom. Hayya 'alas salat.